Okey pelajar, so kita akan masuk tajuk baru iaitu bab yang keempat. Okey, untuk makluman semua, okey, bab yang ketiga kita sebenarnya belum habis sempurna. Ada satu subtopik akhir yang mana cikgu akan ajar nanti, sebab kalau nak ajar sekarang ni agak sukar sedikit dan topik tu agak perlukan penjelasan yang detail lah. Okey, jadi cikgu terus masuk ke topik yang baru iaitu topik yang keempat. Okey, tajuk yang keempat iaitu bertajuknya adalah operasi set. Okey, operasi set ni cikgu boleh ajar dalam waktu PKP ni sebab tajuk ini adalah tajuk yang mudah sebenarnya. Dan anda juga sebenarnya telah diperkenalkan dengan istilah set ni sewaktu menengah rendah. Okey, sewaktu tingkatan 1 lagi anda telah diperkenalkan iaitu beberapa perkara penting yang anda dah already tahu sepatutnya, iaitu istilah seperti elemen, okey, gambar rajah pen ni sebenarnya anda dah tahu. Okey, so peringkat awal ni cikgu hanya ulang sahaja. Okey, cikgu akan ulang sahaja beberapa perkara penting. Okey, so cikgu masuk terus subtopik yang pertama iaitu simbol dan istilah penting dalam tajuk set. Okey, yang pertama sekali anda perlu faham dalam tajuk ini adalah istilah elemen. Okey, elemen ataupun simbol dia kalau awak nampak seakan-akan huruf E lah, tapi dia tidak berapa sharp seperti E lah. Okey, dia ada macam lengkuk sedikit. So dia bermaksud unsur di dalam set. Maksudnya semua okey unsur-unsur dekat dalam set itu adalah kita panggil sebagai elemen. Okey. So yang kedua, okey, B, okey, simbol set semesta. Okey, simbol set semesta yang membawa maksud semua elemen di dalam set. Bermaksud okey, kita ada contoh, kita ada set A, kita ada set B dan katakan kita ada beberapa lagi okey elemen dekat luar ni. So semua unsur-unsur atau semua elemen-elemen yang berada dalam set ini adalah kita panggil sebagai set semesta. Okay. Set semesta yang mana simbolnya adalah seperti huruf Ain lah kalau orang Islam, ataupun tiga terbalik. Okay, tetapi di atas dia biasanya akan kecil daripada pada bawah lah. Okay. So itu adalah set semesta yang mana biasanya kita akan tulis di tepi, iaitu kita melambangkan keseluruhan okey elemen dalam set-set yang terlibat. Okey. So seterusnya, okey, gambar rajah pen cikgu ulang semula, okey, cikgu jangan refresh balik, adalah okey rupa geometri yang melambangkan set. Okey, contohnya okey bentuk yang luar ni, okey, bentuk bulatan besar ni adalah set B. Itu gambar rajah pen lah. Okey, rajah atau rupa geometri yang segi, kadang-kadang kita pakai segi 3, kadang kita pakai segi 4, itu adalah gambar rajah pen. Okey, macam set A ni kita pakai bulatan juga. Okey, contohnya lah. Okey, seterusnya istilah yang ketiga ataupun C adalah subset. Okey, subset simbolnya seakan-akan huruf C. Okey, tetapi dia ada macam bersegi sedikit lah. Okey, so apa maksud subset? Set di dalam set. Maksudnya set di dalam satu set lain. Okey, contoh untuk awak faham adalah okey, A subset bagi B. Okey, bermaksud set A di dalam set B. Okey, ataupun dalam erti kata lain, A sebahagian daripada B. Okey, A subset bagi B adalah A sebahagian daripada B. Okey, kebetulan cikgu membagi juga rajah yang sama. Okey, contoh yang kita boleh pakai pada gambar rajah band di atas lah. Okey, maksudnya A tu, contohnya set A berada di dalam set B. A berada sebahagian daripada set B. Itu maksud subset.